Teka-teki siapa yang akan dilantik sebagai Menteri Besar Johor kini terjawab apabila cicit kepada pengasas dan Presiden UMNO Dato' On Jaafar iaitu Dato' On Hafiz Ghazi sah dilantik menjadi Menteri Besar Johor ke-19 sebentar tadi. Beliau mengangkat sumpah jawatan di hadapan Sultan Johor Sultan Ibrahim Iskandar kira-kira jam 3 petang tadi. On Hafiz adalah naib ketua bahagian UMNO Simpang Renggam yang memenangi kerusi Dewan Undangan Negeri Dun Macap pada pilihan raya negeri PRN Johor Sabtu lalu dengan majoriti 6,543 undi. Beliau menggantikan Datuk Sri Hasni Muhammad yang dilantik sebagai Menteri Besar ke-18 pada 28 Februari 2020 sehingga Dun dibubarkan pada Januari lalu. Berumur 43 tahun, lulusan jurusan perakaunan itu juga adalah anak saudara kepada Menteri Kanan Pertahanan Datuk Sri Hishamuddin Hussein. Sebelum itu, seramai 39 bakal ahli Dewan Undangan Negeri Ahdun Barisan Nasional BN sudah menandatangani akuan bersumpah menyokong Datuk Sri Hasni Muhammad sebagai Menteri Besar Johor ke-19. Hasni yang juga pengerusi BN Johor dan pengerusi UMNO Johor sudah menyembahkan SD berkenaan pada Sultan Ibrahim Iskandar tengah malam Sabtu lalu. Hasni juga dilaporkan sudah menghadap Sultan Johor selepas majlis pengumuman kemenangan BN tengah malam minggu lalu bagi menyembah maklum kejayaan parti meraih 40 kerusi sekaligus menyembahkan SD itu. Sudah tentu polemik pelantikan Menteri Besar ke-19 ini sangat mengejutkan Hasni kerana beliau mendapat sokongan hampir sebulat suara. Pada PRN Sabtu lalu, Hasni menang dengan majoriti selesa lebih 5,000 undi mempertahankan kerusi Dun Benut mengatasi 3 pencabarnya sekaligus menyumbang kepada 40 kerusi Dun diperoleh BN daripada keseluruhan 56 kerusi. Ahad lalu, beliau dilaporkan akan dicadangkan sebagai calon tunggal Menteri Besar untuk mendapat perkenan Sultan Johor. Namun lain pula jadinya, salam takziah buat Hasni, salam tahniah buat On Hafiz.